Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa lu padu? Cek. Okay. Something is wrong somewhere. Cek. Assalamualaikum. Alhamdulillah, saya ucapkan ribuan terima kasih kerana sudi mengundang saya pada petang ini daripada Johor Bahru datang ke Singapura. Dengan hadiran semua yang kat sini, saya cuba yang terbaiklah untuk menghiburkan anda petang ni. Boleh tak? Okay. Yeah. Oh, very good evening, sir. Very good evening. How are you? Okay, so for today. Welcome you. Thank you so much. Alright. Hope you like the food. Yeah. I'm on diet.